Harumkan nama sekolah, negeri dan juga negara. Saya berdoa agar tuan-tuan dan puan-puan serta anak-anak pelajar sekalian akan mendapat meraih kejayaan demi kejayaan pada masa-masa akan datang. Pada hari ini, kita akan meraihkan seramai 274 orang pelajar dan 47 orang jurulatih yang meraih kecemerlangan kurikulum sama ada pada peringkat kebangsaan maupun antarabangsa bagi pencapaian tahun 2014. Seperti mana yang telah dimaklumkan oleh MC tadi, bagi kategori pelajar cemerlang kurikulum peringkat antarabangsa, pelajar akan mendapat satu hati wang tunai berjumlah RM350 berserta sijil penghargaan, manakala bagi peringkat kebangsaan, pelajar akan menerima wang tunai RM250 berserta sijil penghargaan. Saya sekali lagi ucapkan tahniah kepada seluruh ibu bapa, guru-guru, jurulatih dan pastinya istimewa kepada anak-anak kita yang telah membina kecemerlangan bersama ini. Tahniah diucapkan. Dan lepas bismillahirrahmanirrahim, saya bagi tuan yang berhormat diusah dengan seketikanya merasmikan majlis kecemerlangan kurikulum pada petang ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad Sifrullah bin Hanan, Makmur Masuha bin Faisal, Imam Ibn Ishaq, Amki Wak